Di dalam lipatan sejarah bola sepak negeri Kedah, nama Syafizan Hashim ataupun lebih mesra dikenali sebagai panggilan Pelam akan sentiasa terpahat di dalam hati penyokong-penyokong pasukan hijau kuning. Beliau merupakan pertahanan kiri tuling yang cukup berharga buat negeri kelahiran beliau. Seorang pemain yang melambangkan kesetiaan, semangat juang dan keberanian di padang. Syafizan menyeru jersey bernombor 6, simbol keteguhan benteng pertahanan pasukan Kedah. Keranya bermula bersama pasukan JKR Kedah sekitar tahun 2002 sebelum menyertai Kedah Darul Aman pada tahun 2004. Beliau kemudian turut berkelana ke pasukan Johor FC dan Fedah United, namun takdir membawanya pulang semula ke pangkuan hijau kuning. Perjalanan penuh warna-warni itu akhirnya ditutup dengan penuh gemilang apabila membantu pasukan Kedah menjulang Piala Malaysia pada tahun 2016. Syafizan juga sempat merasai panggilan skuad kebangsaan sekitar tahun 2008. Bukti jelas bahawa mutu permainan dan karakter beliau diiktiraf di peringkat tertinggi. Sebagai seorang pemain, Syafizan dikenali dengan semangat juang yang sangat tinggi, pantang menyerah kalah dan keketalan di posisi pertahanan kiri. Hampir separuh daripada hidupnya sebagai pemain bola sepak ditaburkan untuk pasukan Kedah, menjadikan dirinya sebahagian daripada nadi kebangkitan pasukan ke persada bola sepak elit negara. Antara detik-detik paling manis di dalam kerjanya ialah kejayaan membantu Kedah mencipta sejarah sebagai pasukan pertama meraih double treble dalam bola sepak Malaysia pada musim 2006-2007 dan 2007-2008 di barisan pertahanan. Gandingan beliau bersama V. Tirumugen, Cornelis Hodgins dan Victor Andra menjadi tembok yang sukar ditebusi oleh pasukan lawan. Barisan pertahanan ini dikenang sebagai antara benteng terbaik dalam sejarah pasukan hijau kuning. Tunjang utama di sebalik kehebatan Kedah menguasai pentas bola sepak tempatan. Sepanjang kerjanya bersama pasukan Kedah, Syafizan menjulang pelbagai kejuaraan bermula dengan Liga Premier 2006, diikuti Piala Malaysia dan Piala FA 2007. Kemudian Liga Super 2007 serta kejuaraan berganda pada musim 2007-2008. Beliau sekali lagi meraih kejayaan bersama hijau kuning dengan menjuarai Liga Perdana 2015 sebelum menutup kerjanya dengan penuh manis melalui kejayaan menjulang Piala Malaysia 2016. Secara keseluruhan, Syafizan Hashim meraih 9 trofi utama bersama pasukan Kedah, meletakkan namanya sebaris dengan legenda lain dalam sejarah bola sepak negeri tersebut. Terima kasih, legenda.